Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bersama saya Zul Zarizi daripada channel Zul Zarizi. Waduh. Okey, video kali ni saya nak nak kongsi sedikit info mengenai YouTube Short. Sebab ada kakak kita ni bertanya. Okey, ini persoalan daripada kakak kita Cik Iyah 65. Okey. Soalan dia, video short boleh menambah jam tayang ke? Okey, jawapan saya boleh dan tidak. Kalau view dari short save tak dikira. Tapi mungkin susah nak diterangkan dalam perkataan. Nanti saya cuba buat video. Yang inilah videonya. Okey, ini dia daripada Tech Post Plus. Tech Post Plus lah. Ha. Do YouTube short watch time count toward YouTube monetization? Watch time threshold kan? Okey, ini dia jawapan dia. Yang sama macam saya jawab tadi ya. Watch time can be count or do not count based on different situation. Ni kalau yang boleh how do YouTube watch time count toward YouTube monetization threshold? YouTube short video watch time do not count toward the YPP watch time threshold when video are played from the stories and short video save. Ini mungkin ada confuse sikit. Then and when YouTube video is watched as like other normal video in a regular watch page where video comment section and ad display, then that watch time count in YouTube monetization watch time threshold. Jadi baca pun saya rasa susah nak difaham, tapi dia beritahu kalau yang ini yang dalam YouTube short save dia, dan ini pula yang boleh kalau video tu kita nampak macam video biasa. Yang maksud dia apa, nanti video dia yang tegak tu tak penuh lah. Kita tunjukkan contoh dia lah kan. Okey, kita tunjuklah macam mana kan. Kita pun tak faham kan. Okey, saya bagi contoh ni Saya guna saya punya channel Soul Blog. Minum kopi boleh bantu. Okay. Ini kalau kita klik. Klik, dia bentuk dia macam ni, apa tu, vertical, yang ni tak dikira. Tapi sebaliknya kalau kita cari kat sini, kalau saya cari nama saya Zul Zarizi, minum kopi boleh bantu. Dia kita klik lagi. Kalau keluar macam ini bentuk dia, dia punya vertical ni satu tepi tu ada kosong. Ini yang bukan short tail. Kalau yang tadi, yang ini baru dikira short tail. Macam boleh faham. Okey, macam mana sekarang? Saya harap apa yang saya tunjuk ni sedikit sebanyak dapat memberi kefahaman sama ada YouTube short ni boleh dapat view atau tidak. Tapi biasanya kan, kita punya short tu akan keluar dalam bentuk short save tu. Jadi kalau kita nak kejar jam tayang tu, buatlah video biasa dahulu. Jadikan YouTube short ni lebih kepada apa, untuk menambah kita punya subscriber atau menambahkan penonton kita lah kan. Tapi kalau nak dapatkan count view tu memang agak mencabar. Kecuali lah short kita tu boleh benar-benar dapat viral Okay, saya rasa cukup lah sekat ini. Video biasa saja. Macam biasa yang belum subscribe, boleh subscribe, like dan share video ini. Saya Zul Zarizi.